Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terima kasih kepada semua penonton-penonton kita di yang sedang menonton kita di semua media sosial pusat darah negara pada hari ini. Dan saya, moderator anda, Muhammad Farhan Param bin Kunas Segaran. Saya hari ini akan bersama-sama anda untuk mengupas dan untuk membincangkan topik-topik menarik mengenai pusat darah negara dan juga mengenai pendermaan darah. Tapi sebelum tu saya tidak kesorangan hari ini Bersama-sama saya diperkenalkan panel jemputan kita iaitu Dr. Sitala Devi anak perempuan Martha Mutu, pegawai perubatan transfusi Pusat Darah Negara. Apa khabar doktor? Khabar baik Encik Farhan. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menonton kami di media sosial Pusat Darah Negara. Okey, baik doktor. Hari ini kita sebenarnya doktor uh, akan mengupas atau mungkin kita akan berkongsi dengan penonton kita pada hari ini di semua media sosial kita yang sedang menonton dengan mengenai apa itu penderma darah dan juga kita akan berkongsi mengenai penderma darah di kalangan generasi muda kita pada hari ini ok doktor, saya nak tanya kat doktor seringkali kita dengar kebanyakan daripada penderma kita terutamanya generasi muda pada masa kini mereka tidak dapat menerima darah sebab hemoglobin mereka rendah. Benar ke begitu doktor? Atau apa yang perlu kita lakukan sebenarnya ya doktor untuk kita memastikan hemoglobin berada di paras yang selamat? Pada pandangan saya, saya bersetuju dengan Encik Farhan. Ya, kurang hemoglobin adalah penyumbang tertinggi dalam penangguhan pendemam darah. Untuk meningkatkan hemoglobin, cara yang termudah adalah dengan pengambilan makanan yang tinggi zat besi seperti hati ayam, daging merah dan bayam. Ada banyak lagi list yang anda boleh dapati anda boleh Google untuk mendapatkan list yang lebih panjang dan boleh pilih makanan yang anda suka dari sana. Semasa pengambilan makanan yang tinggi zat besi Uh, adalah diingatkan supaya jarakkan pengambilan teh, susu dan kopi sebab pengambilan teh, susu dan kopi boleh mengurangkan penyerapan zat besi. Doktor, individu yang disahkan demam, batuk ataupun sesama boleh demam darah ke doktor? Kalau kita sembuh daripada demam sesama atau apa-apa jangkitan adalah digarapkan untuk rehat Sekurang-kurangnya 2 minggu sebelum menderma darah. Ini adalah untuk memastikan badan kita cukup kuat untuk menderma darah dan untuk memastikan kita mengurangkan risiko kepada penerima darah kita. Doktor, mungkin boleh kongsikan bersama penonton kita, kenapa anak-anak muda perlu menderma darah mulai sekarang? Anak-anak muda perlu tampil menderma darah sebab negara Malaysia sedang menuju ke negara menua. Jadi semakin ramai warga emas yang perlukan bekalan darah. Oleh itu, tampillah anak-anak muda datang derma darah. Terima kasih. Okey, maka dengan soalan itu tadi, kita telah sampai ke penghujung rancangan kita hari ini, Doktor. Terima kasih sekali lagi kepada Dr. Sitala Dewi, anak perempuan Martamutu, Pegawai Perubatan Transfusi Pusat Darah Negara. Terima kasih, Doktor. Jika ada kelapangan atau rezeki kita akan jumpa di lain waktu. Okey, terima kasih semua. Sekian saja buat masa ini, kita jumpa lagi. Terima kasih Encik Farhan. Uh, terima kasih semua. Kita jumpa lagi.